Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah berkenan menyampaikan sumbangan Aidilfitri bagi pihak Yayasan Islam Darul Ehsan berjumlah RM67,800 kepada 678 anak yatim di Kuala Selangor hari ini. Yayasan Islam Darul Ehsan ialah organisasi di bawah Majlis Agama Islam Selangor yang ditugaskan menjaga hal ehwal kebajikan anak yatim di negeri itu. Turut hadir ke majlis itu ialah orang besar daerah Kuala Selangor, Datuk Muhammad Yaakob Ismail, Setiausaha Majlis Agama Islam Selangor, Datuk Bahtiar Hussein, Timbalan Mufti Selangor, Datuk Dr. Anhar Opir dan pegawai daerah Kuala Selangor, Syamsul Syahril Badliza Muhammad Nur.